ucapan daripada Al-Fadhil Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man Timbalan Presiden PAS. Takbir! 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sah kepimpinan tuan-tuan semua. Pertama, saya meraihkan rasa terharu dengan sokongan yang begini ramai. Allahu Akbar. Yang kedua, saya ingin menyampaikan salam daripada Tuan Guru Presiden PAS yang kebetulan punya program yang beliau tak dapat hadir dan tak dapat elakkan, dan beliau bersama-sama kita membantah TPP. Yang ketiga, himpunan kita ialah himpunan bagi menyatakan bantahan rakyat terhadap perjanjian TPP ini. Dan kita mohon kepada semua parti-parti politik, sama ada parti pembangkang atau parti-parti yang mewakili parti kerajaan sekalipun, melihat masa depan negara sebagai keutamaan, rakyat menjadi keutamaan dalam setiap keputusan kerajaan. Dan kita harapkan semua pihak, Majlis Fatwa Kebangsaan mesti mengeluarkan kenyataan membantah TPPA. Majlis Fatwa tak boleh berdiam diri dengan isu besar begini. Jangan hanya keluar fatwa kepada isu soal makan minum, tapi kedaulatan negara, masa depan negara, budaya rakyat mesti ada tanggungjawab daripada pihak Majlis Fatwa Kebangsaan. Kita juga minta supaya majlis pada mufti-mufti, golongan-golongan agama, tanpa mengira apa agama sekalipun, mesti menyatakan sikap mereka. Dan sebagaimana disebut oleh Cikgu Azmi, kita akan pantau seorang demi seorang ahli-ahli parlimen kita. Mana-mana ahli parlimen yang menyokong TPPA, kita akan turunkan mereka dalam piraya ke akan datang. Kita peringatkan mereka bahawa maruah diri mereka jangan digadai untuk kepentingan masa depan anak bangsa kita. Bumi ini mesti dipelihara daripada penjajahan bentuk baru kuasa-kuasa besar negara dunia. Kita mesti bersatu. Himpunan kita sepatutnya menjadi satu himpunan tanpa mengira parti politik, tanpa mengira warna kulit, tanpa mengira agama. Kerana masa depan negara merupakan masa depan generasi kita pada masa akan datang. Oleh kerana itu, kita harapkan semua bahawa isu besar yang melanda dalam perjanjian TPP ini bukan semata-mata soal perdagangan, tapi soal akidah, soal budaya, soal maruah mesti dipelihara. Oleh kerana itu, saya merakamkan ucapan terima kasih kepada semua yang hadir pada petang ini mewakili jutaan rakyat yang di seluruh negara. Dan kita harapkan suatu, kalau kerajaan nak teruskan juga, nak buat perjanjian juga, dia mesti bersedia untuk diturunkan oleh rakyat dalam piraya ke-14 nanti. Suatu memorandum rakyat mesti dibuat bagi mencapai sesuatu perkara besar bagi masa depan negara. InsyaAllah kehadiran yang begini ramai ini akan menggerakkan kami semua, seluruh sah kepimpinan, untuk turun ke setiap negeri. Kita akan adakan himpunan sampailah kerajaan yang pekak, yang bisu, yang tuli ini dapat diturunkan insyaAllah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Fadhil Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man di atas ucapan disampaikan sebentar tadi.